Kejut kau satu Malaysia tengok income orang yang kerja freelance ni Jauh lagi besar daripada income orang yang kerja makan gaji ni. Bayangkan aku kerja seminggu dah dapat RM5,000 Maka banyaklah persoalan daripada netizen Bagus ke kerja freelance ni? Should I resign and just buat freelance? So before korang buat decision May I share dengan korang apa view I pros and cons untuk kerja freelance ni Kita start dengan benda-benda yang positif dululah okay. First dia punya pros is you ada flexibility masa I rasa ni lah benda paling best pasal kerja freelance ni Sebab you boleh susun jadual you sendiri You nak kerja malam ke? You nak kerja pagi ke? You nak kerja tengah hari ke? ikut suka hati you lah. Asalkan kerja you siap. Yang kedua, you ada potential untuk dapat pendapatan yang sangat-sangat tinggi. Sebab kalau you pandai cari klien and service yang you offer tu sangat-sangat bagus, tendency untuk you dapat income berpuluh ribu ringgit sebulan, jauh lagi tinggi daripada orang yang makan gaji walaupun experience dia dah bertahun-tahun. Dan yang ketiga, you ada freedom untuk pilih kerja you. Maksudnya kalau you tak suka kerja tu, you reject je lah. Let's kalau you kerja bawah orang, you dapat task apa sekalipun, you tak boleh nak reject. Sebab benda tu dah jadi kewajipan untuk you fulfill. Kita tengok pula negative side dia. Yang pertama, masalah utama yang I nampak kerja freelance ni is you tak dapat caruman KWSP and you tak ada perlindungan perkesu. So you kena ada disiplin yang sangat-sangat tinggi untuk carum untuk diri sendiri and invest dekat tempat lain. Yang kedua walaupun you ada potential untuk dapat income yang tinggi you ada possibility juga untuk tak ada income langsung. Ada bulan mungkin job banyak ada bulan maybe job kosong terus. And yang last sekali benda paling penting juga which is kurang jaminan kerja. Sebab bila you buat freelance ni kan you kena deal dengan client. So clients ni dia boleh tarik diri bila-bila masa sahaja. Contoh I jadi freelance designer I design botol untuk Zeus. So tak bermaksud I dapat satu job daripada diorang. Lepas ni diorang akan bagi I job lagi. Unless I jadi permanent designer untuk diorang. Which means lagi secure lah. Dia akan kurangkan you punya overthinking. So sebenarnya untuk menjawab freelance ni bagus ke tak? Dia depends pada goal masing-masing dalam hidup. So sebenarnya for me freelance ni bagus. Kalau you pandai manage masa you, manage kewangan you, manage you punya network. Tapi seronok-seronok pun kena beringat lah. Savings macam tabung haji, ASB and caruman KWSP sendiri still sangat-sangat penting. So siapa-siapa yang pernah buat freelance secara full time ni, cuba korang share sikit. Berapa income korang yang paling tinggi korang pernah dapat dalam sebulan and berapa paling rendah korang pernah dapat sebulan. And cuba korang share sikit experience korang sebagai seorang freelance. renung -renungkan. and salam repost!